Oke, kawan-kawan, saudara-saudara, salam sejahtera. Anda rasalah dengan beberapa kenyataan daripada netizen kepada Mahathir yang sudah 100 tahun. Yang kata Mahathir ini sudah tak ada harapan karena usianya yang sudah terlalu tua. Bukan tak ada harapan secara fisikal ataupun kesehatan, tetapi tak lagi ada harapan untuk tumbangkan Anwar karena Mahathir sudah tua, pertama. Kedua, Mahathir sudah terbukti kalah teruk pada PRU 15. Uang deposit pun tak dapat dikembalikan. Itu buktilah Mahathir memang sudah ditolak. Jadi kawan-kawan yang saya hormati, tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati, ada setuju atau tidak dengan kenyataan Mahathir sudah tidak ada. Mahathir sudah tidak ada harapan untuk tumbangkan Anwar. Coba komen sedikit tentang persoalan dan pertanyaan saya hari ini. Oke, by the way saya di Cerating Med Club dekat Pahang. Enjoy to be here. This place is so good and I really like this place. Salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan puan yang saya amat hormati. Saudara-saudara, adakah pembangkang, adakah musuh politik Anwar sudah tidak ada jalan, sudah tidak ada cara untuk jatuhkan Anwar, untuk tumbangkan Anwar, untuk tumpaskan Anwar? Ada saja isu yang mereka tunggang, ada saja cara ataupun kita boleh kata sebab mereka untuk jatuhkan Anwar. Tuan-tuan yang saya hormati, baru-baru ini ada beberapa isu berkaitan dengan ahli politik Thailand, Rangsi Kittiansuk, yang digunakan pembangkang untuk menyerang kerajaan. Adalah bekas pegawai kanan tentera yang banyak menyusahkan umat Islam di wilayah selatan negara. Saudara-saudara, apa guna pembangkang untuk menunggang isu ini? Akhirnya mereka coba untuk jatuhkan Anwar, mereka coba untuk jatuhkan PMX, tapi lain yang jadi. Rangsi yang mengetuai sebuah parti politik kecil, Economic Party, juga didakwa mempunyai kepentingan pribadi agar konflik antara Thailand dan Kamboja berpanjangan. Sepanjang tempo perkhidmatan Rangsi dalam ketenteraan sekitar awal 2000 sehingga 2020, masyarakat muslim di selatan Thailand merangkumi Patani, Yala, Narathiwat, dan Songkhla hidup dalam ketakutan. Inikah yang mereka guna sebagai role model, inikah yang mereka tunggang untuk jatuhkan Anwar. Antara keganasan sepanjang tempo itu adalah serbuan dan pembakaran puluhan sekolah pondok sekitar 2001 sehingga 2004, lantaran dituduh oleh kerajaan Thailand sebagai pusat rekrut militer. Paling menggemparkan dunia apabila 78 tahanan muslim maut ketika diangkut dalam truk dengan diikat, ditindih, dan berpindah selama 5 hingga 6 jam dalam tragedi Takbai di Narathiwat pada 25 Oktober 2004. Artikel ini ataupun berita pun ini Anda boleh lihat di Harapan Daily. Saudara-saudara yang saya hormati, tuan-tuan dan puan, ada beberapa lagi isu. Jadi saudara-saudara, justru amat ironi apabila Walaun gigih menjajah tomahan Rangsi terhadap kerajaan Madani seolah-olah mewakili pendirian rasmi kerajaan Thailand. Jadi saudara-saudara, adakah isu ini yang ditunggangi oleh pembangkang? Sebenarnya cara kotor mereka ini akhirnya dipatahkan. Saudara puan, apa komen Anda? Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan yang saya amat hormati. Tuan-tuan dan puan, ada beberapa pergolakan yang mungkin kita sudah ketahui umum. Pertama sekali, antara pergolakan sudah pasti berkaitan dengan politik dan beberapa isu yang melibatkan parti di dalam Bersatu ataupun parti pembangkang. Kenapa saya sebut parti pembangkang? Karena kita dapat lihat beberapa berita sebelum ini yang menyebut berkaitan dengan isu yang berlaku dalam Bersatu.
Antaranya baru-baru ini, kononnya ada pemimpin utama Bersatu merajuk, kononnya ada terbahagi camp di antara camp Muhyiddin dan juga camp Hamzah Zainuddin. Jadi yang terbaru pula, saudara-saudara, Hamzah dalam satu kenyataan berkata, Muhyiddin akan serahkan tugas ataupun jawatan kepada beliau. Dan kita juga dapat lihat beberapa favorite Hamzah sebagai jadi presiden Bersatu. Antara beberapa persoalan yang timbul adalah sekiranya Hamzah jadi presiden Bersatu, adakah dengan ini Bersatu akan semakin melemah, atau sebaliknya Bersatu akan menjadi parti yang paling mencabar pada PRU 16 nanti. Tapi ada pula kawan saya kata, kalau Bersatu ini dipimpin oleh Hamzah dan dilihat Hamzah ini favorite kepada parti PAS, adakah dengan ini Hamzah bakal menjadi boneka parti PAS? Itu adalah pertanyaan rekan saya. Jadi saya jawab, mungkin boleh jadi Hamzah jadi boneka PAS, ataupun boleh jadi juga Hamzah akan memimpin PAS, memimpin Bersatu mengikut kesesuaian, mengikut kemauan Hamzah sendiri. Jadi let's say kalau Hamzah jadi presiden Bersatu, antara dua kemungkinan, antara Bersatu ini akan dipimpin menjadi lebih kuat dan terus menjadi pembangkang, ataupun Hamzah mungkin boleh membawa Bersatu keluar daripada PN, keluar dari pembangkang, menyokong Anwar Ibrahim, mengadakan kerjasama dengan Anwar Ibrahim pun tidak ada masalah. Dan sebaliknya juga, sekiranya Muhyiddin melepaskan jawatan sebagai presiden Bersatu dan berikan jawatan itu kepada Hamzah Zainuddin, mungkin Muhyiddin juga akan berpikir mungkin membuat partai baru, ataupun mungkin juga apa penyebab beliau, bergantung kepada penyebab beliau memberikan jawatan presiden kepada Hamzah. Mungkin tidak mustahil juga Muhyiddin untuk bergabung dengan Anwar. Dan apa yang akan berlaku kepada Bersatu sekiranya Hamzah jadi presiden Bersatu, itu yang kita kena pikirlah. Antara beberapa sebabnya, mungkin beberapa ahli-ahli yang tidak suka Hamzah, yang saya boleh cakap Ken Muhyiddin, akan keluar daripada parti. Mungkin kalau ada ahli parlemen akan berpaling tada, mungkin juga ada yang akan keluar, mungkin menyertai parti lain. Jadi banyak implikasi, banyak kesannya sekiranya Muhyiddin letak jawatan. Tapi semuanya ini, saudara-saudara, bergantung kepada sebab dan kenapa Muhyiddin nak bagi tugasan, nak bagi jawatan itu kepada Hamzah Zainuddin. Jadi persoalan utamanya lagi, macam yang saya cakap tadi, kalau Hamzah jadi presiden Bersatu, apa akan berlaku pada Bersatu, dan adakah Hamzah bakal menjadi boneka PAS? Jadi saudara-saudara yang saya hormati, tuan-tuan dan bapak yang saya hormati, apa pandangan Anda berkaitan dengan isu ini? Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana. Jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka. EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita. Rose Glow Rexona. Dan kita ada smartwatch. Amazfit T-Rex smartwatch. Semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak.